warahmatullahi wabarakatuh. Pengenalan peradaban Islam semasa di Malaysia. Negara Malaysia merupakan sebuah negara yang aman dan damai kerana agama rasmi negara Malaysia ialah agama Islam. Sejak bertahun-tahun yang lama, agama Islam telah disyariatkan sebagai agama rasmi di Malaysia kerana telah lama pun Islam datang ke tanah Melayu. Terdapat banyak cara Islam datang ke tanah Melayu, dari ekonomi, politik dan sosial. Umat Islam di Malaysia mula mengorak langkah dalam memajukan negara dari segi ekonomi. Satu bentuk ekonomi dan kewangan yang ideal dapat menjamin keuntungan individu dan masyarakat secara serentak jika kita mengikut asas-asas Islam yang telah ditetapkan. Antara penambahbaikan ekonomi Malaysia terkini ialah wujudnya sistem gadaian Islam atau nama lainnya Ar-Rahnu, Takaful, Baitumal dan perbankan Islam seperti Bank Islam, Bank Muamalat, RHB Islamik dan sewaktu dengannya. Segala inisiatif ini sesuai dijalankan kerana mengikut kaedah Islam dan cara pelaksanaannya telah tertulis dengan jelas di dalam Al-Quran. Selaras dengan perkembangan Islam dari sudut ekonomi serta pendidikan, agama Islam di Malaysia juga turut berkembang dari sudut pentadbiran. Antara bukti perkembangan agama Islam di Malaysia adalah seperti pengaruh tokoh-tokoh agama dalam pentadbiran negara. Antara tokoh tersebut termasuklah Imam Ahmad bin Al-Husain bin Ahmad Al-Ashfahani atau lebih dikenali sebagai Al-Qadi Abu Syuja'. Hal ini kerana karya beliau iaitu Kitab Al-Taqrib banyak mempengaruhi perundangan melibatkan perkahwinan dan perceraian di Malaysia. Perkara tersebut merupakan antara contoh-contoh yang jelas berkenaan perkembangan Islam di dalam pentadbiran negara Malaysia pada hari ini. Selain itu, kitab Fath Al-Qarib karya Ibnu Al-Qasim Al-Ghazi dan kitab Hasyiyah ala Fath Al-Qarib karya Ibrahim Al-Bajuri turut mempengaruhi pentadbiran negara dari segi undang-undang urus niaga dan undang-undang hukuman ke atas sesuatu jenayah. Dahulu, mereka kurang menitik beratkan cara hidup mereka dengan mengikut syariat Islam. Jika dibandingkan dengan orang Islam sekarang di Malaysia, mereka sudah mula mengubah hidup mereka mengikut syariat Islam. Masyarakat Islam di negara kita sudah mula mengubah cara hidup mereka mengikut syariat Islam. Dari segi berpakaian, mereka sudah mula menutup aurat mereka dan memakai pakaian yang telah ditetapkan oleh syariat Islam. Seterusnya, pergaulan antara lelaki dan juga wanita telah dipandang serius oleh semua pihak bagi mencegah masalah maksiat berlaku. Selain daripada itu, telah wujudnya sekolah-sekolah dan institusi-institusi yang berasaskan keagamaan. Di samping itu, masyarakat Islam juga telah banyak menubuhkan kumpulan-kumpulan berzanji dan juga program-program yang berkaitan dengan tilawah Al-Quran. Pembelajaran dahulu dan sekarang, murid-murid dahulu mereka menggunakan kitab-kitab lama yang dibawa oleh ulama yang tersohor. Sekarang mereka gunakan kitab-kitab moden yang telah diperbaiki dalam tulisan dan elok bahasanya. Yang kedua, murid-murid yang dahulu mencari guru. Sekarang guru datang ke tempat murid. Dan yang ketiga, mereka mencatat apa yang telah diajar. Berbanding sekarang mereka merekod menggunakan video dan sebagainya dan tidak mempunyai rekod kekal untuk simpanan mereka. Cadangan supaya dapat Islam berkembang ialah dengan mengubah struktur pembelajaran dari peringkat rendah hingga peringkat tertinggi.